Kita baru saja berapa hari, sehari yang lepas, 2 hari yang lepas, hari Minggu kita menyambut Easter Sunday, ataupun Hari Raya Paskah, sebab hari Jumaat itu ialah hari Jumaat Agung ataupun Good Friday. Ini adalah untuk kita mengingatkan kembali tentang pengorbanan ataupun Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kita sebagai umat Kristian yang dikorbankan demi untuk menghapuskan dosa manusia. Bagi orang Kristen adalah sangat penting bahawa Tuhan Yesus Kristus itu harus dikorbankan supaya mati di kayu salib. Ini adalah bagi tujuan untuk menebuskan manusia sejagat daripada dosa-dosa mereka, sebab pada masa itu adalah dosa telah pun memenuhi dunia ini dengan dahsyat sekali. Bagi orang yang tidak faham, biar saya jelaskan di sini supaya kamu orang faham. Mungkin kamu orang fikir ataupun orang yang tak faham akan berfikir apa yang dilakukan oleh orang Kristen itu adalah tidak betul, tidak benar. Sebab secara logik, kenapa pula Yesus Kristus ataupun Tuhan Yesus Kristus harus mati bagi menggantikan dosa manusia, bagi menebuskan dosa manusia? Bukankah dia boleh saja terus hapuskan saja dosa manusia macam itu saja dengan hanya berkata hapuskan dosa saja? Tidak. Sebab begini, sejak zaman dulu dah lama berlaku, zaman berzaman, orang Yahudi di Israel, mereka akan membuat pengampunan dosa dan menghapuskan dosa mereka sekali dalam setahun. Setiap setahun sekali, ketua daripada ahli keluarga orang Israel akan pergi ke sinagog ataupun di tempat mesbah penyembelihan binatang korban yang akan dilakukan oleh imam-imam Israel. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan tahu bahawa Yesus Kristus ini lahir di dalam keluarga Yahudi, iaitu melalui ibunya Mary ataupun Maria adalah keturunan daripada darah Raja Daud, iaitu raja orang Israel. Jadi sebab Tuhan Yesus dilahirkan di dalam keluarga Yahudi, maka sebab itulah budaya ini juga digunakan di dalam pengorbanan Tuhan Yesus Kristus, seumpama domba, kambing biri-biri ataupun burung merpati yang dikorbankan itu tadi. Sebab begini ya, apabila orang Yahudi ingin menebuskan dosa mereka akan membawa binatang ternakan mereka yang terbaik sekali kepada imam-imam untuk disembelihkan dan dibakar di mesbah pembakaran korban, supaya dosa mereka dan keluarga mereka dapat dihapuskan untuk tahun itu. Dan betul, pada masa itu adalah standardnya, dan memang diterima sebagai satu yang benar. Dan pada ketika itu, ya memang Tuhan Allah Bapa kepada Yesus Kristus akan menerima pengorbanan ini dan menghapuskan dosa-dosa orang Yahudi pada ketika itu. Sebab itulah sangat penting sekali bagi umat Kristian, Yesus harus mati dengan darahnya tertumpah, dan dia haruslah dikorbankan. Dan kalau dia tidak mati dengan secara dikorbankan begini, maka tiada harapan bagi bumi, bagi dunia, bagi umat manusia keseluruhannya.
Sebab dengan pengorbanannya ataupun dia dikorbankan begitu, maka dosa manusia dapat dihapuskan dan kita diperdamaikan semula dengan Allah Bapa. Bagi orang Kristian, Allah yang ada di surga itu adalah Bapa kepada Tuhan Yesus Kristus dan Bapa kepada seluruh umat Kristian yang percaya kepada Yesus. Sebab itulah di dalam iman Kristian kita selalu dipanggil anak-anak Allah, dan Allah Bapa adalah Bapa kita. Jadi oleh kerana budaya orang Israel tadi mengorbankan binatang tadi untuk penghapusan dosa, maka Tuhan Yesus telah datang ke bumi untuk tujuannya adalah untuk pertama menggenapi semua Taurat ataupun semua nubuat yang telah dinubuatkan oleh nabi-nabi zaman dahulu, termasuk Nabi Musa, Nabi Yesaya, nabi-nabi lain, dan juga apa yang ada di dalam kitab Mazmur. Jadi untuk itu Tuhan Yesus Kristus dalam bentuk tubuh sebagai manusia telah datang ke bumi, walaupun dia sebenarnya adalah berasal daripada surga, daripada kerajaannya di surga bersama Bapanya di surga. Bapanya di surga ialah Tuhan Allah Bapa yang di surga. Dia harus datang ke bumi untuk menjadi manusia supaya dia dapat dikorbankan. Kalau dia masih dalam keadaan ketuhanan, dia tak mungkin dapat dikorbankan. Jadi sebagai Tuhan, sebab Tuhan boleh melakukan apa saja. Dia boleh bertukar menjadi manusia yang lahiriah, yang betul-betul fizikal. Apa-apa pun boleh dilakukannya sebab dia adalah Tuhan. Jadi untuk dia pengampunan dosa manusia tadi, untuk penebusan dosa manusia tadi, dia harus menjadi bertukar dalam bentuk manusia yang betul-betul fizikal manusia, supaya dia dikorbankan untuk menebuskan semua dosa manusia, agar manusia dapat diselamatkan daripada hukuman yang akan menghukum mereka, di mana mereka akan mati secara spiritual ataupun secara rohani selama-lamanya dan tidak ada harapan. Jadi apabila Tuhan Yesus Kristus disalibkan dan dibunuh hingga dia mati di kayu salib, jadi darahnya pun mengalir, dia pun disiksa dengan teruk sekali. Pada masa itu dia pun dikhianati juga oleh muridnya sendiri. Dia disiksa oleh askar-askar Romawi pada masa itu, dan akhirnya dia pun mati di kayu salib. Apabila dia mati di kayu salib, maka semua dosa yang mengutuki seluruh manusia, umat manusia dan dunia pada masa itu telah diputuskan dan dimatikan dan dihapuskan. Tiada dosa lagi pada ketika itu. Jadi manusia telah dibebaskan daripada hukuman yang akan mengutuki mereka hingga selama-lamanya. Tetapi kita harus ingat, ya sebenarnya ialah bukannya secara automatik seluruh umat manusia akan diselamatkan oleh kerana kematiannya itu. Ini tidak benar. Dia membuat penebusan untuk semua manusia, tetapi lepas itu terpulang kepada manusia itu sama ada dia adalah pengikut ataupun percaya kepada Yesus Kristus dan mengasihi Yesus Kristus, melakukan apa yang diperintahkan oleh Yesus Kristus. Itu yang akan menentukan sama ada manusia itu yang akan diselamatkan, sebab Yesus Kristus adalah juru selamat. Itu kita kena faham. Bukannya sekali berlaku kematian Yesus macam itu, sekali semacam itu di kayu salib, maka semua manusia yang salah, yang tak bersalah, yang baik, yang jahat, yang percaya dan tak percaya, semua diselamatkan. Tidak, kita kena faham ini. Mereka yang percaya kepada dia, kepada Yesus Kristus, itulah yang diselamatkan melalui pengorbanannya tadi, melalui
uh, penebusannya tadi, itu kita kena ingat. Jadi yang pertama kita kena ingat, kenapa Yesus Kristus harus mati adalah untuk menebus kita, sebab pada masa itu budaya standard di Israel ataupun di dalam masyarakat Yahudi ialah harus ada korban di mana darah ditumpahkan dan dibakar, dan bau daripada pembakaran itu naik ke surga sampai kepada Allah Bapa yang di surga. Sebab itulah penting sekali Yesus Kristus mati menjadi korban untuk menebuskan saya dan saudara semua yang percaya kepada Dia, yang akan patuh kepada Dia, yang akan ikut Dia dan melakukan perintah-perintahnya. Saya harap dengan sedikit penjelasan ini tuan-tuan dan puan-puan faham. Oke, sekian, terima kasih. Salam sejahtera.